Okey, Azia. Azia tahun bila ni? 2014. Tu booster 2 biji. Performan punya. Jazik boleh start ni. Ada beza? Ada. Cepat. Cepat eh? Senang kan? Senang. Ah, dengar owner. Sebab kereta owner je tahu. Okey, next yang kedua. Pasal ekor, Aziz datang kat sini sejuk kan? Ha, kita pun tadi sempat dengan ekor ni, memang sejuk dekat sini. So, kebiasaan saya akan tutup. Okey, Aziz on ekor. Kita tengok dia satu saat, dua saat dia sejuk. Kompresor tak pusing. Kompresor tak pusing. Kalau tak pusing, dia tak mau bawa sekali. Kita naik ke kedua, bawa dia pusing. Ha, dengar. Dia beza. Sejuk lah. Sejuk. Kan? Kalau sebelum ni, Aziz, tadi kita dah tanya Aziz, pernah tak duduk kat sini lah? Pernah. Tapi tak sejuk kan? Tak sejuk. Ni? Sejuk. Sejuk kan? Ha, dengar. Owner cakap apa. Ha, ni ownernya Aziz. Aziz Ampang. Okey. Yang ketiga, kita pergi test drive. Okey. Dah siap test drive, barulah kita seletik elok-elok, baru kita simpan dia. Kita test drive bagi Aziz rasa. Kita pergi ke nak naik duk tu, ada rombok, kita pusing balik. Pusing macam ni. Oh, you turn balik. Betul kat tepi light tu belok kanan. Rezoh dia pun padu je kok. Okey, ni kanan. Pergi sampai rombok di hujung. Tu benda tu U-turn balik. Ingat? Ingat. Ingat eh? Ni tekan banyak tekan sikit? Sikit je. Sikit je? Biasa kena tekan banyak sikit. Ha, dengar owner cakap apa. Bukan macam Kak Aziz, kita terang kata owner saja tahu. Owner saja tahu, kita tak tahu. Ha, ni kita U-turn balik. Kak Aziz nak try sampai hujung. Sampai hujung tak feel like U-turn balik pun boleh. Tarik sikit, cuba dengar macam mana. Ha. Ezo ada perasan tak? Ada slow sikit ke apa ke? Sama. Sama? Okey, okey. Kena sama tak apa. Sebab ada yang setengah tu kita pasang, dia kata exhaust jadi slow sikit je tau. Oi, ni lion. Gear jadi lion. Lion. Betul tak? Betul. Betul exhaust bunyi macam tu. Oh, ni kita U-turn lah. Macam mana Cik? Ada silap tak rekod dia? Best eh? Buji pun layung. Ezo macam ni dia nak macam golf tadi tu, buji tu. Dia sedut tu. Masuk balik ya. Okey. Ya, dia meluncur kan? Dia tak payah tegak banyak. Ha. Sikit je kan? Ha. Okey. Nanti kita sampai kita tanya Aziz macam mana. Sebab kereta dia je tahu. Kereta siapa-siapa pun dia je tahu. Kita tak tahu.
tanya Zik. Buka pintu sikit. Zik, macam mana Zik? Selepas pasang. Rasa pick up tu kuat sikit. Kuat kan? Bunyi macam sedap lagi. Ha, dengar owner cakap apa bunyi. Kita dengar apa bunyi lain dah tadi. Lain sikit daripada sebelum ni. Kan? Alhamdulillah. Ekor-ekor. Oh, ekor. Oh, ekor dah tutup. Oh. Ekor sejuk. Ekor sejuk. Okey, dengar. Ekor sejuk. Alhamdulillah. Tapi walau bagaimanapun Aziz kan. Macam ni kita pagi lagi. Kalaulah macam tengah hari kurang sejuk, Aziz tetap kena naik lah. Tapi naik sikit, baik sikit lah. Cuba Aziz rasa dekat mana tahap suhu dia. Okey? Okey, faham. Okey, kalau tidak, kalau sebelum ni memang panas kan? Haa, memang panas. Ha, itu beza dia. Okey, itu saja. Lagi sekali tanya Aziz, puas hati? Puas hati. Naik, puas hati. Alhamdulillah. Aziz 2000 apa? 2014. 2014. Itu saja. Assalamualaikum.